Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. Peguam Fail Saman pemula siasatan terhadap Muhammad Nazlan. Kuala Lumpur, 3 orang peguam memfailkan saman pemula terhadap Kerajaan Malaysia dan 2 yang lain bagi menuntut pengisytiharan siasatan yang dijalankan oleh SPRM terhadap Hakim Mahkamah Rayuan Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali tidak berperlembagaan. Ketiga-tiga peguam berkenaan ialah Haris Ibrahim, Nur Ain Mustafa dan Srikat Pillai selaku plaintif memfailkan saman pemula itu di Mahkamah Tinggi dengan menamakan Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki, Agensi Terbabit dan Kerajaan Malaysia sebagai defendant pertama hingga ketiga. Muhammad Nazlan, hakim yang menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta terhadap Datuk Seri Najib Razak selepas beliau yang ketika itu hakim Mahkamah Tinggi mendapati bekas Perdana Menteri bersalah terhadap 7 tuduhan pecah amanah jenayah, pengubahan wang haram dan menyalahgunakan kedudukan dana RM242 juta milik Syarikat Pelaburan Strategi Negara SRC International Sendirian Berhad.